ثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kata musannab rahimahullahu ta'ala, wa ma bi'illatin humudil aw khafa mu'allalun indahumu qad urifa. Kata musannab, wa ma bi'illatin, wa ma dan bermula barang, mubtada dah, ising mausul. Dan bermula barang ai arti wal hadisul ladzi, bermula hadis yang, mubtada dah, tafsir wama. Dan bermula barang, jadi dan bermula hadis yang, yang mana talabbasa bi'illatin, talabbasa bi'illatin itu takdir apa nama silat a'id bagi ma dah, mahzuf bagi sila ayat bagi ma tu je takdim ayat. Isyarat kata botolin mula basah katilah. Bermula hadis yang bersepakailah ia, ia alladhi, ia hadis. Hadis yang bersepakai, yang ada, yang bersepakai, yang ada kita kata. Yang bersepakai ia ma tu, hadis tu bi'illatin, bersepakai dengan satu ilat, satu penyakit, satu ilat, satu penyakit kita kata. Dalam hadis tu ada, ada penyakit satu. Tapi penyakit ni, ni payah sikit, kena suluh. X-ray 2-3-4 kali tak temu. Susah tu. Ilat mana? Zati humudin, sifat kepada ilatin. Jadi dalam mata tu, humudin tu badal pada ilatin tu. Badal pada ilatin. Ya wak sifat tu, ya takdir zati tu wak sifat lah. Tapi bila kita tak ada zati tu, kena badal. Muka humudin ni pun, ya bukan jadi sifat. Ya bukan wasah. Tak ada. Ilat mana? Zati humudin. Ilat yang mempunyai sulit, sulit kesulitan, umur. Umur ada kesulitan. Ilat tu mempunyai apa dia? Umur kesulitan. Kesulitan. Artinya kata zati umudin. Ilat yang sulit. Penyakit tu susah sikit nak temu. Bomo tak bijak, nak isteri tak jumpa. Ni dia tak ramah lih. Ulama hadis hak boleh temu hadis mu'allal. Tak ramah. Kau boleh cek siapa ke dalam. Yang panggil ada zati rumut. Ada yang punya kesulitan. Wa khafain. Wa khafain. Dan sembunyi. Atau pada rumudin. Atau pada rumudin. Hadis yang ada ilat, ada penyakit. Yang mempunyai kesulitan dan punya sembunyi. Yang sembunyi. Orang panggil ilat tu yang sembunyi. Khafa. Tu sembunyi, tusuk duk dalam, payah nak cari. Payah kalau tak bijak je, tak itu tak jumpa. Fi sanadihi au matnihi. Tu ilat yang ada kesulitan tu, sifat lagi lah tu bagi ilatin yang sabitatin.
yang sabit ia ilat saat ni tu, ilat penyakit hok kata susah nak jumpa hok dalil tu, sabit ia pada sanadnya, sanad bagi ma, sanad bagi hadis. Di sanad dia tu ada ilat. Ada ilat, ada orang panggil ada penyakit. Ada khobokrok, ada tamnik. Ada tamnik hok dalil. Tamnik ti tiluk tu. Ti son rain apa ni? Son payah nak cari. Payah nak cari. Sana au fi matnihi, sana pun cara sanad atau pada fi sanadi. Atau sabit ia ilat itu pada matannya, matan bagi ma, matan hadis. Di mata pun kadang-kadang ada ilat juga. Walik kata mu ada mudarat lah, apa itulah. Ada mudaraj. Lagi akan datang. Ada mudarat ni, ya, rawi yang masuk kata dia dalam tu. Lepas tu orang tu, anak murid tu suka kata-kata Nabi juga. Tu ayah lalu. Ayah lalu. Lek rawi tu. Lek tafsir ke pernah. Kalau lek tafsir tak apa. Lagi tafsir tu anak murid tahu. Tapi ni nak kadang-kadang, dia bubuh pak tu. Anak murid suka kata mari daripada Nabi dari mata juga. Tu susah sikit. Malaikat rawi hok bijak, ulama hadis hok bijak boleh cek. Hok pesing ada pada mata tu. Hok pada sanad ni supaya lagi akan datanglah irsan. Irsan khafi, irsan zahir. Ialah tu. Tu. Nampak dah? Tu. Maka dia kata ada pada sanad atau pada mata. Ma'a anna zahirat as-salamatu minha. Ma'a anna zahira serta. Ya, jadi apa? Jadi han. Han pada apa? Han pada apa? Matul hadith. Hadith yang ada ilat tadi. Tu. Jadi takluk kepada talab basah pun tak apa tu. Bersepakai dengan ilat. Bersepakai ilat. Bersepakai itu serta. Anna zahira bahwasa yang zahir. Yang zahir, az-zahira zahir al-hadis, bahwasanya zahir bagi hadis tu, tengok kulit dia tu zahir ni, makna yang zahir bagi hadis tu, bagi ulama hadis zahir az-zahir ailin muhaddisilah, az-zahiru ailin muhaddisi, serta bahwasanya hak zahir bagi ulama hadis sebelum pada kaji, belum pada cek menghalusi tu. Dia tengok zahir-zahir ni, orang panggil sekadar lalu mata ni bagi ulama hadis. Zahir tu, as-salamatu minha qabana. Ialah selamat. As-salamatu salamatul hadis. Selamatlah oleh hadis tu. Nampak zahirnya selamat ada tu. Selamat minha minal illah. Min tilkal illah. Daripada dimakai tu ilah. Tengok zahir sebab tak ada sakit. Oh. Nampak segar molek tu rupa lah. Tengok luar apa segar molek. Tu. Bila cek silkan tengok. X-ray tengok. Tu. Habis itu. Tu tengok Zohir tak ada apa. Hadis tu. Tu sebelum pada kita nak cek tu. Maka ada cara dia. Cara dia dah. Kali itu baik. Maka hadis. Hadis mu'lan ni hadis tu. Hadis ada ilat yang tersembunyi. Sama ada pada sanad ataupun ada mata. Ilat tu, tengok zahir tu tak ada apa. Hadis. Tengok zahir tu nampak selamat molek. Tapi bila kaji tengok, ia ada ilat. Hak ni, hak susah sekali nak ilmu hadis. Hadis hak dalam kita nak mengaji mari semua ni, hadis hak payah paling susah sekali, dalil sekali, payah sekali dan mulia sekali kalau orang boleh cek temu. Hadis mu'allan ni, payah. Tu bukan semua muhaddisin hok boleh temung orang panggil. Oh, dia kena bijak semua bomo. Tu hadis mu'allan. Imam Bukhari halak apa Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal halak apa itu. Oh, dia morning dia ya itu sungguh duk dengan ilmu hadis, ya orang panggil duk dengan hadis. Tu fa au fi qawlihi au khafa gitu. Maka kalau gitu, kalau kita tengok perhati di wa khafa'in dalam syarah umudin wa khafa'in, ya datang wa mari atop pada umudin.
kita reti situ kata fa au fi qawlihi au khafa tu bi ma'nan wawi. Ha, tu. Maka bermula au itu lafa au kelima au atau atau. Ha, au ni harak atas lah maklumlah lah. Au mana? Han kada au tu fi qawlihi. Sabitlah ia ada ia pada perkataannya, perkataan bagi an-nazim tua kita Baiquni. Au yang ada pada kata an-nazim kita tu, mana kata an-nazim kita? Badal pada qawlihi. Au khafa itulah. Au khafa. Au khafa asa au khafa'in gitu. Ah, tapi orang panggil baca, baca ringkas kerana wazik. Asal kena baca mat khafa. Tapi ni baca khasat kerana wazik. Khafa'in asalnya gitu. Maka au yang ada pada kata au khafa' tu, au tu mutalabbisatun bimakna al-wawi khabar au. Au nuqtada bawa takluk mahzub khabar. Au yang ada pada kata au khafa' tu mutalabbisatun, bersepakailah au itu dengan makna waw. Pakai makna waw ru'atah. Au tu terjemah bahasa asalnya atau, tapi pakai makna dan gitu. Dan maka bi'in latin au khafa'ai wa khafa'in. Orang panggil atop ke apa? Atop tafsir lah ni. Atop au kepada humud. Atop khafa' kepada humud. Atop tafsir. Atop tafsir. Tu. Tahu di mana? Syarah kita wak mahu bila-bila dah ke? Zati humudin wa khafa'in. Tengok ya wak mahu. Ya wak mahu. Wow. Situ kita faham kata au tu dengan makna waw. Apa siapa bersepakai dengan makna waw? Li'annahu ilak pada mutalab bisatun. Ni Allah panggil takluk kepada tempat takluk bo tu lah. Bo bimakna tu takluk mana? Lam tu ilak situ. Ha, sebab bo bersepakai ia dengan makna waw. Tak pergi pakai mana au betul-betul. Tak pakai mana au asalnya. Oh, li'annahu kerana bahwasanya kaulahu au khafa tu. Kerana bahwasanya bahwasanya kaulahu kata musanneh au khafa tu. Kata itu tafsirun. Nah, yang ni mufassirun mentafsir ia kata itu. Mentafsir lil gumudi. Mentafsir akal apa gumud. Akal gumud. Gumud ni apa tadi? Sulit. Sembunyi. Ha, tafsir makna sulit dah tu. Ha, kalau gitu, lapa khofat ni tafsir akan gumud. Orang panggil atop tafsir. Kalau itu bila atop tafsir, tertentu dengan waw. Tidak ada riadah. Tu wa'atfut tafsir tulis pada tafsirun tu ai wa'atfut tafsiri ta'ayyana bil wawi. Wa'atfut tafsiri ta'ayyana bil wawi. Dan bermula atop tafsir itu ta'ayyana tertentu ia, tertakyin ia, mesti ia. Ia atau tafsir tu bin waw, dengan waw. Tak boleh pakai au. Kalau kita atau dengan au atau tafsir tak boleh, kena pakai au dengan waw. Wajib pada lughah kena guna waw huruf atas kalau nak atau tafsir. Kalau itu sini nak tafsir makna au bi makna waw, kena di atau taf atau tafsir nama dia. Habis. Boleh dah. Lagi. Kata musannif rahimahullahu taala fazalika. Fadhalikal hadisu mu'allalun. Itu takdim hari. Ma tu mubtada. Itu lepas tu. Dia takdim fadhalika zalika tu mubtada. Al hadisu tu badal pada zalika. Mu'allalun tu khobar pada zalika. Itu dia. Jumlah zalikal hadisu mu'allalun tu khobar bagi ma. Khobar bagi ma. Ma tu. Ma dalam mata tu. Tu yang kata. Dan bermula hadis yang bersepakai dengan ilat. Ada ilat yang sembunyi sulik. Fazalika forobitoh lah tu. Pada khobar. Fazalika maka bermula dimakian itu. Dimakian itu. Mana? Al-hadisu tu. Tu si badal pada zalika. Maka bermula dimakian. Di mereka itu hadis. Hadis mana? Hadis yang mempunyai ilat tu. Al-hadisu. Apa ni tu lah. Al-hadisun mazkut. Di mereka itu. Tak kena mazkut dah muka zalika dah. Dan bermula di mereka itu hadis itu. Hadis yang bersepakai dengan ilat yang sembunyi saat ni tu.
mu'allalun khabar. Hadisun mu'allalun ialah hadis yang diberilat akan dia. Diberpenyakit akan dia. Yang terpenyakit, terkena penyakit. Orang panggil hadis mu'allan. Hadis yang diberilat akan dia. Hadis ada tamni. Tu. Mikor tamni. Mirok. Rok. Itu dia. Asalnya itu. Ada. Orang panggil tamni. Hak lunrai dah tu. Hadis mu'allan ni. Tu. Ayah nak temung. Radah ulama hadis pun payah kita jauh lagi. Cek hadis mu'allan. Malaikat ulama royak siap. Ha, mu'alladul hadis yang diberilat. Indahum. Indahum qad urifa. Ya kata. Mu'allalun indahumu qad urifa. Ikut mana indahum. Indahum indah muhadisin. Haa tu. Mengedah. Hadis mu'allan. Hadis mu'allan. Itu dia. Indahum ni takluk mana? Takluk pada urifah di belakang. Takluk pada urifah di belakang. Takluk pada urifah di belakang. Kena kata gini. Hadis mu'allan yang qad urifa indahum. Hadis mu'allan yang sungguhnya telah diketahui, telah dikenan akan dia akan hadis mu'allan itu. Alif tu alif itlaq. Al-alifu lil itlaq. Alif tu alif itlaq. Betul urifa tu. PMADI bina majuhu. Urifa asalnya buat alif, alif itlaq. Tak sepuan khofa, khofa tu alif kelimah dia. Alif kelimah dia dah. Dah. Maka kata dia, hadis mu'allan yang sungguhnya telah dikenal akan dia akan hadis mu'allan tu dikenal indahum di sisi mereka itu, mereka itu al-muhaddisin, ulama hadis kenal lagu tu, orang panggil maklum di sisi mereka, istilah mereka tu hadis mu'allan nama dia. Ha, dikenal akan dia rucak. Ha, tu penting rucak. Ha, tu di sisi mereka itu, mereka itu al-muhaddisin. Tu habis itu. Ha, terkenal dengan nama hadis mu'allan. Tapi dalam keadaan itu ada juga ulama panggil lain. Wa yuqalu lahu. Dan dikatakan lahu baginya. Ha, bagi zalikal hadis ataupun tak apa zalikal hadis. Dan dinamakan dan dikatakan baginya bagi dimaki itu hadis. Dikatakan dinamakan bagi dimaki itu hadis tu. Al-ma'lulu. Ha, tu dikatakan al-hadisul ma'lun, hadis yang diberilat. Dikata tu aidan juga, aidan tu sangkut pada yuqalu. Kalau tak aidan di belakang di awal pun tak apa. Wa yuqalu lahu aidan al-ma'lulu. Ha, dikatakan baginya juga apa aidan, kama yuqalu lahu al-mu'allan, kama yuqalu lahu, kama yuqalu lahu al-mu'allalu, seperti dipanggilkan mu'allan dipanggil juga ma'lun. Macam-macam dia dipanggil hadis ma'lun, hadis mu'allan, hadis mu'allan pun orang panggil. Tu ada tak bina melayu mu'allan, ma'lun, mu'all, mu'allu, buat ada mu'allu, mu'allalu, lepas tu ma'lulu, salah lagi mu'allu, salah lagi. Ah tu kena ingat dia ada. Kalau mau temu tu mu'allu, al-mu'allu atau mu'allalu atau ma'lulu, tiga ni nama, nama bagi benda tular belaka. Ah tu temu sana sebut ma'lun, ma'lun. Tapi panggil maklun ni di segi ulama luar ya. Ya agak panggil maklun. Maklun. Ha dah. Tak apa dah, di segi panggil dia ya, tak apalah.
Wahasiluhu, ha, nak buat kesimpulan. Buat kesimpulan lah. Ha, ini orang panggil kesimpulan hadis. Kesimpulan takrif dia. Wahasiluhu, dan bermula yang hasilnya, hasilnya, kesimpulannya, benda yang hasil, benda yang dapat. Kesimpulan. Khosarub. Tu caikwam, tu hasil tu. Panggil caikwam buat dia dah. Wahasiluhu, dan bermula yang hasil baginya, bagi al-hadisin mu'allan. Kesimpulan dianya gini. Annahu ialah bawasanya. Hasilnya ialah bawasanya nya al-hadisun mu'allan ni. Bawasanya hadis mu'allan ini ni hadisun. Ialah satu hadis khabar. Satu hadis. Hadis mana? Fihi amrul khafiyun. Jumlah sifat pada hadisun fi khamun qadda amrun muqtadam akhar. Jumlah tu sifat pada hadisun. Hadisun yang sabitun fihi, sabitun tu khabar tu bukan sifat tu. Sabitun fihi tu. Tak ada sabitun bagi tempat takluk fi tu. Hadis yang sabit padanya pada hadis tu amrun, sabit satu benda, satu pekerjaan, satu benda, satu sebab. Amrun ai sababun, itulah dah. Satu hadis yang ada padanya satu pekerjaan, satu benda, satu mugo, satu sebab, satu punca. Satu amrun. Tapi sebab tu tu khafiyun sifat pada amrun. Satu benda yang khafi, yang tersembunyi ia. Satu penyakit yang tersembunyi. Tu. Ada khatam ni neng ti. Orang panggil tison. Son ren you. Tu khafi leh. Khafi you. Satu benda yang tersembunyi. Duk dalai. Tak nampak. Tak nampak mudah-mudah. Tapi benda tu, tu ada tu. Kau tengok tu. Qadihun. Sifat pada amrun. Satu benda yang tersembunyi. Yang qadihun. Yang mencendera ia. Tu mencendera ia. Ia amrun tu mencendera. Tu orang panggil. Ada. Itulah. Orang panggil songpon sial lah. Qadih ni maknanya mencedera. Mencedera ni buat wiyadi cacat. Tu. Mencacat. Tu. Ada. Hamlai dah tu. Hamlai. Songpon rai. Tu qadih maknanya mencedera. Mencedera ni kena tulis lah. Mencedera pada sahadih ataupun pada hasan dia tu lah. Qadihun aifi sihatil hadisi wa husnihi. Qadihun fi sihatil hadis, mencedera pada sah hadis itu. Kalau ada penyakit ni tak sah hadis tu, tak sahih. Penyakit tu buat dia di sehat, tak sehat hadis. Hadis tak sehat bila penyakit ni ada. Ada satu penyakit yang bawa bila ada tu tak sehat. Makring dia ni. Satu makring. Wa husnihi atau pada sihati, dan atau hasannya, hasan bagi hadis. Kalau ada nyakit ni, hadis tak boleh sahih, hadis tak boleh hasan. Maknanya tak lewat hujah dengan dia. Tak lewat hujah dengan dia tu. Muka ada qadah amrun qadihun, yang mencedera. Tapi benda ni bukan mudah. Bukan mudah nak jumpa. Yazharu lin nuqadi ba'dal bahsi anturukil hadisi. Sifat lagi pada amrun. Perkara ini, sifat pada amrun lagi. Satu penyakit ni, khatam ni, hot ni ni, jazharu, yang akan zahir ia. Akan zahir ia, akan nyata ia. Ia amrun tu. Zahir dan nyata. Macam berpoi, macam perakut. Itu zahir. Yang zahir ia, lin nuqadi. Nak zahir bagi nuqad, bagi segala ulama yang memperiksa nukat. Nukat jamak daripada naqidun. Naqidun ni ulama yang menguji. Ulama hadis yang periksa. Tu ulama yang memperiksa. Tu dia. Nukat. Tu. Dah. Tu ulama periksa tu ulama cek. Tu nukat, segala ulama yang memperiksa. Tersop orang panggil ulama hok. Apa kita tahu mengkaji
mengkaji, menguji, kena cek, kena ulama hok tu buat kerja scan atau x-ray. Ini puak ni, puak nukot ni, puak nak tati x-ray ni. Tu nak zahir bagi puak ni, kalau tak x-ray tak tembung ni. Nukot segala ulama yang menguji, memperiksa, memperiksakan, memperiksa hadis nukot. Zahir bagi puak ni, Imam Bukhari, apa lagi tak ramah. Ada dalam kitab ni kita tak temu dah. Dalam ni tak wayak. Ada kitab ni kata puak nukot ni supaya ngebiar. Sama nukot ni bukan semua. Ahmad bin Hanbal, Imam Bukhari, Yaqub bin Syaibah, Abi Hatim, Abi Zur'ah, Daruqutni, Ka'ali, Ali bin Madini. Buat ni puak nukot. Puak nukot. Ya, tu. Tulis pak apa? Pada nukot dah. Kalau kita tak tulis, kadang-kadang tak ingat bagi dia. Buat gini. Kan, kal imamil Bukhari. Nukot tu kal imami al-Bukhari. Wal imami Ahmad. Wal imam Ahmad bin Hanbal. Wa Abi Hatim, Abi Hatimin, Hatim Ha'alit Tamim, Hatim, wa Abi Zur'ah, Abi Zur'ah, Zairain Tamarbutah pula, Zur'ah, Abi Zur'ah, wa Ya'qub bin Syaibah, wa Ya'qub, Ya'qub bin Syaibah, Syin ya ba ta marbuta syaibah. Wa Ali ibni al-Madini. Ali bin al-Madini. Madini. Gitu. Ada lagi-lagi. Ada lagi. Ini puak ni nukat. Tengok bukan semua ulama ada juga weh. Hak boleh x-ray weh. Bomo tu ramah lah. Tapi hak boleh x-ray tu bukan semua kan. Oh, X-ray nyakit tu. Ha, tu dia dah. Maka nyata bagi dia morning. Bagi dia morning. Nyata tu ba'dal bahsi lah. Takluk pada zat jazhar. Nyata selepas dari bahas. Terlepas dari kaji. Mengkaji. Tu. Susah, piterana dah. Khunkhwa dah tu bahas. Lepas pada mengkaji tengok. Lepas pada kaji nyata. Kaji tentang buku apa? Anturukil hadisi. Antakluk pada bahasa. Mengkaji daripada jalanan-jalanan bagi hadis. Kena kaji jalanan hadis. Kaji kena hipung tengok lagi depan riwayat tu. Ambil hadis mari sekolah riwayat mari jumpa jalanan hadis tu turukil hadis. Rawi ni pesing mana tafarrud kedak hadir gharib pesing mana tengok je sore ke orang lain ada juga riwayat sepening. Oh banyak kan. Tu. Nak cek halus sungguh. Cek halus si sungguh. Wa hazal amrul khafiyyu. Dan bermula istiqnah lah tu. Istiqnah lil bayan lah tu. Wa hazal dan bermula ini al amrul khafiyyu badal. Bermula ini pekerjaan, ini benda yang tersembunyi ni. Al-Khafi. Ini benda yang tersembunyi ni. Perkara hak son ren ni. Hak ni. Khotam ni. Ti son tu ni. Penyakit hak tersembunyi ni. Khobah. Yusamma dinamo akan dia akan hazal amru al-Khafi. Dinamo di sisi muhadisi lah. Yusamma a'indahum. Di sisi puak-puak ulama hadis. Orang panggil gapo benda hak selik ni. Yusamma illatan. Oh, kedua. Dinamakan illat. Dinamakan akan illat. Orang panggil illat. Ni penyakit. Rok. Rok rai. Khotam ni. Ha, ni orang panggil Amrul Khafi. Bila sebut kata illat. Ha, ni Amrul Khafi ni. Amrul Khafi. Dah. Kita lepas tak dia sekali. Lepas tak kisah. Pasal lepas nak gila pan.
kita ngaji dah dalam wa ma apa awalu hasahihu wa huwa mattasan isnaduhu wa lam yushazza au yu'an. Kalau kita ingat dia lapa yu'allu dulu. Yu'allu musanna kata hadis tu jangan ada ilat yang mencederakan pada sahih yang ni. Maka ilat tu bagi dua, ada ilat zahirah dan ilat khafiyah. Ha, hak khafiyah ni. Hak khafiyah ni payah. Mana ilat khafiyah? Kal waqfi fil hadisin marfu'ah ni masuk dalam, masuk dalam ilat aku kena cek. Ilat khafiyah tu. Ha, ni ni amrul khafi. Ni aku panggil ilat. Ilatan ilatan khafiyatan nama dia. Ilat khafiyah. Ilat zahirah nyata. Kalau dia kerja fasik, ha, nyata ilat dah. Hadis dia. Ya kerja fasik atau ya kerja benda yang mencacat muru'ah atau dia kerja maksiat masalah, tu hak tu nyata, hak tu ilat yang zahirah. Lah, ilat khafiyah ni payah. Tu dinamakan ilat. Maka hadis ada ilat, hadis yang ada ilat khafiyah ni lah hadis mu'allan nama dia. Hadis mu'allan. Misalnya kal irsalil khafi. Ah, tu dia. Misal bagi al-amrul khafi ni. Atau wa misalu tilkal illah. Tu. Dan bermula misal bagi di makan tu ilat. Ilat tu, tu cuba contoh sikit musan eh. Tu cuba contoh sikit. Buat misal tengok. Contoh yang sikit. Kal irsanin khafi. Seperti irsalil khafi. Ni lepas dah ni. Isalil khafi. Apa isalil khafi? Yakni waktu. Yakni meriwayatkan hadis. Waktu yakni meriwayatkan hadis daripada guru yang bersemasa dengan dia. Padahal ia tidak dengar hadis itu. Tidak dengar hadis itu daripada guru itu. Daripada guru itu. Ini irsan khafi. Payah juga. Yedeh dengan Tok Dalo. Yedeh masuk. Tapi tak bisa ngaji. Tak bisa dengar no, kata itu. Eh tak? Tak bisa dengar ibarat tu daripada Tok Dalo. Tapi yedeh dengan Tok Dalo tu yedeh. Maka yang ayat kata tu dalam kata. Oh, ayah lalu kita nak cek. Moga dia semasa. Dia semasa dengan guru tu. Irsalul khafi ni ayah. Tu. Nampak tak? Irsalul khafi ni ayah. Wal irsal zahiri dan irsal zahir. Atau pada irsal khafi. Irsal zahir ni mudah juga. Tu. Yakni tulis itu, yakni irsal zahir, yakni meriwayat oleh rawi daripada guru yang orang ramai tahu, orang ramai tahu bahawa rawi itu tidak tidak belajar dengan guru itu. Tu Islam Zohor ni orang tahu belakang. Oh, tengok-tengok guru tu duduk mengajar. Ya, tu baru anak ya. Tok guru yang meninggal, tok guru tu meninggal, dia tu umur 8 tahun, ya, 9 tahun je. Ya. Tahu kata dia, dia tak ada mengaji. Tiba-tiba dia riwayat dengan an, guna an juga daripada guru tu pasal. Atau irsan zahid. Ya dengan khafi ni, ya selik hak khafi lagi lah. Hak ni maksudlah ilat belaka ni. Maksudlah ilat belaka ni. Tu, nampak dah. Irsan tu, lil hadisil mausuli. Lam takluk pada irsan, dua-dua. Dia
As-sa'irsan ini membuat mursan, menghubung akan menghubung, bukan menghubung. Orang panggil irsan ni ayat mursan, tapi mursan bila itulah hadis mursan tu kena kepada hak tabi'in angkat naik Nabi. Hak tabi'in angkat naik Nabi. Hak mursan tu, ini irsan khafi. Membuat mursan tu, kecik mudah, membuat mursan yang sembunyi. Wa irsali zahid, dan membuat mursan yang nyata. Irsan tu lil hadisil mausul. Membuat mursan akan hadis yang berhubung sanad. Hadis yang dihubung akan dia akan hadis. Ada hadis maksudnya ni al hadisil muttasil lah. Al hadisil mausuli ini al hadisi al muttasili. Maknanya hadis tu hadis muttasil. Nampak zahir tu berhubung sanad. Tak tahu kata Datuk ni dia lakok orang. Dia bukan duk dengar li daripada guru tu. Dia tak ada dengar li, tapi dia riwayat supaya dengar dah. Faham tak? Supaya dengar dah. Maka tengok zahir semua berhubung sanad ya, tapi hakikatnya putus tu. Putus sebab dia tak dengar ni. Dia tak dengar daripada guru tu. Ha tu maka irsan akan hadis yang mausu, akan hadis yang berhubung. Boleh. Ha kira tengoklah. Fa innahu maka tafratlah, tafrat pada misan dah. Tafrat pada kal irsalil khafi. Fa innahu maka sesungguhnya bahawasanya al amral khafi. Maka sungguhnya benda yang tersembunyi ni, ilat ni lah mudah kata. Maka sungguhnya ilat ini ni, tapi rajak pada ilat punya nahat, tapi ni hun rajak pada al-amrul khafi. Maka sungguhnya ini benda yang tersembunyi ni, hok atau selit-selit ni, la yu'rafu khabah, tidak diketahui akan dia akan al-amrul khafi ni. Tak akan tahu. Tak diketahui. Tak ditahu. Tu. Tak diketahui, tak dikenal. La yu'raf ta'lu inda sama'il hadisil mausuli. Tak diketahui ketika didengar akan hadis yang berhubung sanad. Al hadisil mausul, al hadisil muttasil. Asal maknanya hadis yang diberhubung akan, jadi yang diberhubung akan sanad dia. Yang diberhubung akan sanad bila mausulnya dia berhubung, ittisalalah. Itu dia. Hadis yang diberhubungkan sanad. Bila kita dengar so an Rasulullah, siapa hubung-hubung lagi? Dengar hadis mausul tu, tak boleh tahu tu. Kata telah tu dalam tu ada gapo dah rahsia dah sembunyi. Tak akan ditahu. Dengar apa tu? Nak cek tak leh. Tu. Fang bab pupen dah. Nampak kata hadis berhubung sanad lah. Cium yung tu nampak tu. Tapi hakikat dah inqita', ada putukan lah. Ya irsan dah letak dah. Tapi tak ditahu benda tu. Illa bil bahsi. Malaikat ditahu tu bil bahsi. Malaikat diketahui dengan membahas, memperiksa, mengkaji, kena cek. Tuan-tuan, sob bil bahsi. Dengan membahas, bahah oleh rawi akan pada sanad dia. Bil bahsi ay bahsi ay fis sanad. Fisanadi. Kena bahas pada sanad dia. Ni letih ni. Letih. Tu kena bahas. Kena kaji. Kena periksa. Pada sanad hadis tu. Nampak gitu. Kena bahas tengok. Allah. No hukum tak boleh lagi. No hukum tak boleh lagi kata. Mausun ke tak. Mutasim ke tak. Sebab wasa-wasa ada pelik ni. Tu ni. Orang ni orang hak tu hewi betul lah. Ulama hadis yang Allah Ta'ala kurnia kecerdikan tinggi betul. Nak boleh baca hak rahsia ni. Nak boleh cek rahsia hak dana ni. Tu. Habis situ. Dah. Dapat dah. Kata lagi. Ketika dengar, kita tak tahu malaikat kita kena bahas pada sanad-sanad hadis. Hmm.
wa tudrakun illatu. Ha, nak x-ray dah. Nak x-ray dah. Nak check. Ni cara x-ray dia. Wa tudrakun illatu, dan dijumpa, didapat akan ilat itu. Dijumpa, didapat akan ilat itu. Penyakit saat ni tu, benda yang mencacatkan saat ni tu, dijumpa, ditemung akan ilat tu. Dijumpa tu ba'da jam'it turuki wal fahsi anha. Dijumpa tu kemudian, tak lupa dari tudrak, dijumpa selepas dari jam'it turuki, selepas dari dihimpun akan jalanan-jalanan hadis. At-turuki, turuki apa? At-turuki, turuk mana? Turuk hadis. At-turuk, nak katakan at-turuk. Jalan hadis. Turukil hadis. Jam iturukil hadis. Tulis pada jam ituruki ai. Jam'i asanidil hadisi. Jam'i asanid. Asanid al-hadith. Al-mushtamilah alal mutun. Alal mutun. Matun. Gitu. Al-mushtamilah ala al-matun. Makna menghimpunkan jalan, yakni jam'u asanidil hadis, menghimpun akan segala sanak-sanak bagi hadis tu. Hadis tu ada berapa sanak? Wabih-wabih. Allah, apa dulu dah? Dulu tu, bahawa learning. Learning pun nak buat dulu tak leh. Learning dengan ilmu, dengan hadis ada belakang tu. Dengan hadis ada belakang lah internet dah. Dia nak cari hadis mana, temu segala sunnah, tekan-tekan-tekan-tekan-tekan-tekan mari. Allah Ta'ala takwi kebijakan orang baru ni. Support orang dulu. Walaupun learning mudah pula nak hipu hadis. Hipu asad ni hadis. Orang dulu payah lagi lah. Imam Bukhari kena cari atas tu. Allah Akbar. Datuk situ, di situ, negeri tu, negeri tu. Engkau sahabat Nabi tu pergi rata-rata. Ya Allah. Dah, tengok. Kadang-kadang tu kena jong. Tinggal rumah, sampai pergi berbulan-bulan kepada satu negeri untuk nak dapat hadis satu hadis tu, ya. Bunyi kata ada satu hadis ni, ni berserah. Aku nak pergi dapat. Pergi tinggal dua bulan, tiga bulan, sampai pergi. Lepas tu dapat hadis tu, pelik. Pelik. Allah. Kita ni kalau temu ulama-ulama, tua-tua dah. Kita kena cari ke sana. Ni pun nak cari-cari tapi tak ada masa pula. Di Malaysia tak ada lagi. Nyok beberapa orang lagi anak buat Syai Yassin. Dengan Haji. Dengan Syai Yassin sendiri. Pasal nak pergi jumpa-jumpa lah. Salah satu kita kena temu. Dia dengar tak pada satu hadis. Tak pada musalsan ke. Tu. Rumah kita pun kau payah dah. Tok Gu punya kau mati banyak. Orang nak mengganti ni pelapik ni pun tak banyak pula. Hak lapik muda-muda ni ada daya. Tak ada benda tu. Tak ada benda tu. Tu. Habis situ. Tanding kita ni kau hadap kau kurai dah ni. Kau panggil tu. Nampak ponok banyak pun tapi ia kadang aku kurang-kurang. Sebab kalau buka ponok pun orang muda-muda saja. Maka orang muda-muda ni masa untuk belajar dia tu sikit lagi lah. Ni sebab kepada orang tua tu macam masa belajar dia. Bila sikit, masa mana nak pergi hipon hadih ya? Ni, nak pergi dengar hadih. Habis masa dengan ikenok dengan anak tu macam mana dah. Masa mana nak pergi ngaji, nak pergi timah hadih tu. Dia kau tak ada sebab orang dulu. Orang dulu tua-tua dah pun naik ngaji Mekah lagi. Kalau kita tengok dah. Ada dalo ni, Allah yang boleh tua'ah dah pun naik lagi. Naik ngaji lagi hubung-hubung. Dia kau kurai semata dah boleh. Kedah banyak tapi barai kau tak ada. Barai kau tak ada. Tu. Kata Musannif rahimahullah, tudraku ba'da jam'il turuk.
wal fahsyi anha atau pada jam'i. Dan kita didapat dijumpa akan penyakit tu, akan ilat tu selepas dari al-fahsi. Fahsi ni periksa. Periksa anha, anha takluk pada fahsi. Jadi periksa daripadanya, daripada at-turuk, kena periksa sanad tu. Bukan hipung-hipung saja tak kena periksa, cek. Cek. Tu scan dah fahsi ni. Fahsi ni. Tu scan dah tu. X-ray. Tu bagi arah fahsi ni X-ray dah. Dalam istilah dia bomo. Tu periksa daripadanya, daripada at-turuk. Kena cek. Cek jalan yang hadis tu. Ambil hipung, lepas tu cuat, sok, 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 sok. Maka jumpa lah ilat. Jumpa dengan apa? Mana ilat dia? Bitafarrudir rawi. Bawa takluk pada tudrak. Haa, ni sebab. Temung dah. Temung nyakit dah. Lepas pada cipung hadir, hipung, hipung peksa siap. Jumpa ilat tu. Jumpa bitafar, bisababi. Tafarrudir rawi. Dijumpa dengan sebab tafarrud, terasinglah oleh rawi itu. Terasing, tersuku, ketunggalan oleh rawi itu. Jadi wak sorang dia ya. Aha, oh dia ni gori. Oh bukan kata, bukan kata banyak, dia sorang ni je. Riwayat. Oh sanak ni atau mata ni tafarrud daripada yang lain. Tafarrudir rawi ay an ghairi, an ghairihi, berketunggalan oleh rawi daripada orang lain. Orang lain tak ada riwayat serupa dia. Dia seorang ni, oh pelak ni, pelak ni, pelak ni, pelak ni. Ah nampak dia seorang ni suku ni, dah suku jadi sukulah ni pelak lalu. Ah tu. Maka bila pelak mula nak tuju lah. Faham tak? Dia bila hipung lagu ni, hipung-hipung buat, nampak pelak so. Eh, mata ni tak support lah. Ada ni gapo ni, cacik. Ah tu. Ya orang cicit tengok dah kalau sempat dadu. Polis mana dia tengok orang salah ni, dia ambil orang mama, nampak muka pucat seorang, dia plek pada orang tu, cek. Pegang je ni saya. Bila plek pada orang, dia tafarrud dah. Orang lain tu supaya, dia mugi. Mudut dulu. Mula terus sok temung sungguh. Terus sok tu jumpa sungguh. Muka plek. Itu dia. Itu dah. Itu dah. Tafarrud rawi. Dengan sebab tafarrud. Jumpa dah ilak. Cik tengok. Ya ni pusing mana. Tengok lagi. Tafarrud rawi. Au bi mukhalafati ghairihi. Atau kepada tafarrudi. Atau pada bi tafarrudi. Atau pada bi tafarrudi. Ataupun. Ataupun. Sanak tu banyak mata ni. Banyak sanak. Tapi. Ha, tu. Bukan tafarrud. Bi mukhalafati ghairihi. Didapat dengan menyalahi oleh rawi akan yang lainnya. Menyalahi akan yang lainnya, lain daripada rawi. Tak serupa orang lain. Tu. Mata dia mulai tu lagu ni. Tapi mata dia ni menyalahi dengan hak lain. Tu. Faham tu dah. Kalau tafarrud ni je sore dia ya. Orang panggil tafarrud ni yang dimari kok rupa gharib ni, rupa hadis fardu nak kita ngaji dah. Tu hak tu gharib lape tu. Tapi hak ni mukhalafati siqah ni ikut rupa syad. Rupa hadis syad. Nampak tu dah. Bi mukhalafati ghairi, dengan sebab menyalahi akan rawi yang lainnya, lain daripada ar-rawi tu. Lain daripada dia menyalurkan rawi lain. Orang lain tu biar. Bayar pada orang iri. Bayar pada orang iri. Siapa kata orang lain tu? Mimman huwa ahfazu wa adbatu. Daripada mereka. Daripada rawi-rawi yang huwa bermula ia man tu. Mereka tu. Ahfazu. Terlebih ingat ia. Ahfazu ay min zalikar rawi. Min zalikar rawi. Terlebih hafad daripada di Mekah itu rawi lagi.
Orang panggil mukhalafat. Walaupun dia tu sikah, tapi dia lebih. Lebih. Walaupun dia tu hafad, tapi menyalahi akad orang yang lebih hafad lagi. Maka hak dia tu jadi syad lah tu hak dia tu. Hak orang lain tu, apa dia? Mahfuz. Eh. Haa, tu. Habis. Maka mereka lebih hafad lagi. Wa adbatu, dan terlebih nobit atau kepada hafad. Atau mereka yang ia tu lebih adbat, lebih dobit ia. Lebih dobit pada kitab ke. Ahfazu ni, kalau kita mengaji, ahfazu ay fil qalbi. Adbatu ni, adbatu fil kitab. Ha, tengok tu pula dah. Padahal dobit ni punya masuk ke hati juga dah. Tak apalah. Lebih ingat dalam hati. Atau lebih lebih dobit pada kitab. Lebih daripada di makan itu rawi lagi. Jadi kiam hari, hadir dia tu menyalahi, bercanggah dengan riwayat orang yang terlebih lebih siqah lagi daripada dia. Itu cik ni payah juga. Payah nak temu juga. Itu so, dua lah. Au aksaru adadan. Atau kepada ahfazu. Atau mereka itu tak ni. Hak dia menyalahi tadi tu. Yang menyalahi akan orang yang lain. Orang lain tu biar tak. Satunya orang tu lebih hafad daripada dia. Orang tu lebih dobit daripada dia. Atau. Aksaru. Atau pada ahfazu ya. Atau terlebih mereka yang terlebih banyak. Ia man tu. Terlebih banyak ada dan nisbah bilangan hadis. Nisbah bilangan hadis. Di segi bilangan hadis. Orang tu riwayat banyak. Yang ni riwayat sah ni. Tu banyak orang yang mana lagi pada hak ni. Berarti terlebih. Dipercaya panggil lebih sikoh hak ni. Tu. Allah Akbar. Jaga weh kau kau pergi mata dah. Saya tak payah tak tahu lah. Tu. Kalau kau kau gini tak payah lagi tak tahu. Ma'aqara'ina tudammu ila zalika. Ma'aqara'ina. Serta. Ma'at takluk mana. Didapat ilat dengan tafarrud. Didapat ilat dengan tafarrud rawi atau mukhalafati ghairi. Tu ma'a qara'ina. Hok ngaji ni wahan pada. Ma'a ni wahan pada. Kita tulis lah tapi tak nak caya mana pula dah dengan dobit sendiri pun. Buat han pada ghairi. Ya nak pergi han situ. Dengan tafarrud rawi atau mukhalafakan orang lain. Serta ada beberapa korinah yang dihimpun akan diakan korinah dihimpun kepada demikian itu. Itu tafarrud mukhalafah tu. Tu. Ada korinah lain lagi. Tu dia. Nampak dia sekaligus tu takluk pada tudraku boleh. Tu takluk pada tudraku. Tudrakun illatu bitafarrudir rawi au mukhalafati ghairih. Tudraku tu ma'aqara'ina. Takluk pada tudraku tak apa tapi hok ngaji tu ah pada ghairih tu tak nampak tu. Tu tak nampak tu cecak makan cecak di ghairih saja tu. Kau tengoklah. Tapi kita tengok. Tapi itulah baca kitab dobit pun kena fikir. Yang kita baca turut dobit kat dada kita selerok. Banyak selerok kita turut dobit. Ni dobit sendiri-sendiri dah ni. Bukan dobit orang lain ni. Dobit orang lain turut lagi kat dada dia mahu silap tahu mana. Tak dobit. Kitab dobit ni kena reti dulu. Barulah kita baca boleh.
Gerti cara ibarat dia, gerti apa? Kaedah. Kaedah kita. Gerti maksud, gerti kaedah cara memang pun kita faham belaka. Lepas tu bila macam kita dah baik, kita gerti boleh. Kalau lagu tu macam tu dah baik tu. Yakni, ya tu leh. Yakni, yakni, yakni gitu. Tu tak boleh. Dok waso takluk pada tudrahku. Pergi fikir tengok. Didapat ilat tu serta ma'a qara'ina ma'a wujudi qara'ina serta ada beberapa qarinah, ada lagi beberapa qarinah, beberapa dalil-dalil. Tu. Dah. Mi orang panggil mi pacai un-un ha tu qara'in pacai sem. Hak lain-lain lagi. Qarinah qarinah. Ada dalil-dalil yang lain yang tudammu ila zalika sifat pada qara'in segala qarina yang dihimpun akan dia akan qara'in tu dihimpun dicampur amaruamkan orang panggil deh pacai sem hok nama ruam nak mari campur mari himpun dihimpun ila zalika kepada dimakir itu ila tak lupa pada tudam dihimpun kepada dimakir itu dihimpun sekali dengan dimakir itu. Apa zalika? Zalika zalika al-mazkur minat tafarrud wan mukhalafah. Zalika al-mazkur minal tafarrudi wan mukhalafati. Yang tersebut daripada tafarrud. Bukan kata semata-mata tahu kata rawi itu asing tu. Boleh hukum lalu kata hadis itu mu'allan. Tak, kalau bukan semata-mata temung kata had rawi ni menyalahi akan orang lain yang lebih sikap pada dia. Boleh hukum lalu kata mu'alah. Dia ada lagi korena lain. Dia kena tengok sepah peklam dia. Lagu mana dia duduk. Gini-gini. Rawi tu bijak. Buat-buat ni. Dia kena cek habis. Tuarsop. Percai. Sem. Lain-lain lagi. Menghipung dengan dimakian itu. Kena capur. Bagi capur. Akhirnya pecah. Pecah rahsia. Pecah perut. Kata. Ada makring. Ada mak ring dalam, ha tu tahu. Tahu lagi. Habis bawa mobil dia X-ray pak tu, dia temu pak tu, dia tanya lagi, tanya. Duk buat kerja apa lah ni? Buat kerja apa? Oh, learning duk ikut kayu. Learning duk buat kerja kosong. Lepas tu duk pakai mat ke apa, tengok? Tak. Lepas tu duk kabut semua dah. Habis pun, ha tu korin-korin lain lagi. Akhirnya, bawalah. Memutuskan penyakit. Memutuskan penyakit. Ada korenoh yang lain. Ini kena pergi cari lagi kitab besar-besar. Korenoh mana tu yang ulama hadis Imam Bukhari guna untuk capur sekali dengan ilat hak semua ni. Ya tadi naqidu bizalika ila itla'ihi ala taswibi irsalin fil mausuli أو تسويب بوقف في المرفوع أو إدراج حديث في حديث ونحو ذلك يهتدي dapat petunjuk lah oleh an-naqidu dapat petunjuk oleh apa nama ulama yang mengkaji tadi an-naqid tadi naqid nukat dapat petunjuk lah oleh naqid. Oleh orang yang menguji, orang yang mengkaji, orang yang periksa tadi. Orang panggil. Tu dah. Dapat petunjuk. Tu. Darab tang kau panggil. Sahin tang. Tu. Nail tang kau panggil. Ada. Nampak dah jalan. Dapat jalan. Oleh dapat petunjuk, dapat jalan. Oleh naqid itu. Yah tadi bizalik. Tak lupa yah tadi. Dapat petunjuk dengan dimakir itu. Zalika an mazkut. Minat tafarrut wan mukhalafah. Tu. Dia dapat petunjuk lalu. Bila dia cek-cek tengok. Dengan sebab benda tu. Sebab gini-gini. Maka dapat petunjuklah oleh orang yang menguji. Imam Bukhari wa hakazah. Dengan dimakir itu. Dapat pimpin. Terpimpinlah. Ila itla'ihi ala taswibi risalin. Ila tak lupa rayah tadi. Terpimpinlah kepada
itla'ihi kepada nampak olehnya oleh an-naqid. Dia nampaklah dia. Bila cik tengok, oh. Oh tu, ada partnya apa? Terdapat petunjuklah atau terpimpinlah dengan sebab demikian kepada nampak olehnya oleh naqid. Itla' ala taswibi irsalin fil mausuli. Allah Ta'ala pada itlak nampak di atas taswib irsalin fil mausul. Apa taswib? Dibetulkan irsalin, dibetulkan irsan. Allah payah diserap kacik. Dibetulkan irsan fil mausul. Dibetul pada hadis mausul, hadis yang berhubung sanad. Ah tu, tak payah tu. Taswib irsal fil mausul tu. Apa makna kalau kita buat gini? Tulis pada taswib irsal ai. Yakni aja. Az-zahiru annahu mausulun. Az-zahiru annahu mausulun. Walakin as-sawabu annahu mursalun. Adnahu mursalun. Kali lagi, yani az-zahiru bermula hak zahir itu annahu bawasanya hadis itu mausulun, dihubung akan dia, akan sanad dia, hadis yang berhubung sanad. Tengok pada zahir hubung sanad. Walakin dan tetapi as-sawabu bermula yang betul itu, yang sebenar tu, yang betul itu annahu mursalun, ialah bawasanya hadis itu mursan. Hak sungguhti mursan. Apa mursan? Gugur rawi dah. Ah tu, nampak tak? Rawi tak ada sebut nama guru dia dah. Dia lakar juga orang lain. Dia nakak orang lain. Ha, maka hakikatnya mursan. Nampak zahirnya mausun. Ha, mursan ni mukatek lah bila mursan kat dah. Bila mustan tu, ya terputus sana lah. Ha, tu. Maka diperbetulkan akan hak mursan pada hadis yang mausul. Ha, gerti tu dah? Ha, tu. Gerti tak tu? Taswibi irsan fil mausul. Yakni diperbetulkan semula. Dibetulkan semula. Hadis yang zahirnya nampak berhubung. Tetapi hakikat jadi mursan. Ha, jadi betul semula, boleh betul semula akhirnya. Dapat nampak lah. Nampak dah. Ha, rawi pun dapat celak mata dah untuk nak taswib irsal fil mausul. Habis tak apa tu. Kau pergi tengok. Au taswib waqfin fil marfu'i. Tak main sempat ni juga. Atau pada taswib irsal ataupun diperbetulkan hadis mauquf. Ha tu. Fil marfu'i, diperbetulkan pada hadis marfu'. Apa makna kita lagu tu? Tulis situ pula taswib, yakni az-zahiru annahu marfu'un. Az-zahiru annahu marfu'un walakin as-sawabu annahu mauqufun. Walakin as-sawabu annahu mauqufun. Zahir nampak marfu' naik ke Nabi, tapi hakikat hak betulnya mauquf siapa sahabat je. Aduh, boleh cek. Oh, baca sekali lalu tu marfu' ke Nabi. Eh, mauquf ni. Ha, hakikatnya mauquf. Ha, mauquf ada dak ilat khafiyah. Hak ni kembali tengok kepada masalah hadis sahih dulu. Jawab misal dah. Kal waqfi fil hadisil marfu'. Ingat tak? Ha, kal waqfi fil hadisil marfu'. Buat mauquf akan hadis yang pada hadis yang marfu'. Ha, tu ya ilat khafiyah belaka tu.
Kadang-kadang hadis tu angkat nak ke Nabi. Rawi angkat tak sup. Hadis tu sebenarnya mari Nabi. Tapi rawi ni akad gi tak sup. Panggil akad gi siapa sahabat je. Tu orang panggil waqfi fil marfu'. Kadang-kadang hadis tu, hadis tu mauquf. Tapi akad telajak siapa ke Nabi. Hak tu apa? Hak tu raf'i fil mauquf. Dia berkata tu. Maka dapat betul klik semula. Hak mana mauquf, hak mana marfu'. Hak zahir nampak marfu', tapi bila betul klik semula, oh mauquf. Apa sahabat yang ni bukan Nabi, bukan panggil Nabi ni. Rawi telajak ni. Rawi telajak ni. Dia sebab sahabat je ni. Tu puak ni boleh tahu dengan sebab cek tengok sana. Au idraji hadisin fi hadisin, ini hadisin akhar, atau kepada taswibi, atau bolehlah nampak oleh nakid tadi. Nakid tu je dapat nampak, je tengok, je celak tengok di atas idraji hadisin. Hal lagi akan datang idrat, boleh temu hadis hok mari pada anah ada bin Malik. Nabi tak baca bismillah. Oh, Nabi semaya pak pakar alhamdulillahi rabbil alamin. Anak kata aku semaya laki Nabi. Bukan Nabi saja, ada Abu Bakar pun aku. Lepas pada Nabi mati, Abu Bakar naik jadi Tok Imam pun aku semaya belakang dia juga. Lepas Abu Bakar pun Umar, aku duduk belakang dia juga. Lepas pada Umar Usman, aku duduk belakang dia juga. Demo ni tak ada. Demo ni mula Fatihah dengan Fatihah dengan alhamdulillah lalu. Anak kata fakanu yastaftihuna bilhamdi rabbil alamin. Ha ni ada ni Wahbi. Ha tengok Nabi tak ada baca bismillah. Maka hadis hadis ni setengah ulama yo aja pakai hadis lain pula. Hadis ni dia mau guna satu ambil jadi mari sokong. Tu Imam Ahmad. Imam Ahmad baca qoro dah. Dia baca qoro. Dia tak baca sid, dia baca juga tapi dia baca. Ada mazhab tak baca bismillah lalu dah. Dia bersasar dengan hadis lagi ada tadi. Tu maka rawi tu jadi idrat. Depan lagi tengok dah. Au idraji hadisin, atau dipermasukkan akan satu hadis. Dipermasuk akan satu hadis, idrat tak lu fi hadisin hadisil akhar. Dipermasuk dalam hadis yang lain. Hadis ni masuklah dia capu. Wal mudrajatu fil hadis ma atat min baini alfazir ruwati tasallat. Kerana la rawi atik tu capullah tu. Tu capullah tu. Eh. Wa nahwi zalika, dan umpama di Makkah itu atau pada taswid. Dan seumpama di Makkah itu zalika qalulu. Wa nahwi zalika idrat orang ngaji. Tu. Wa nahwi zalik qad yaji al idraji, dan umpama di Makkah itu begitu idrat. Kena sakut dekat sangat. Kena sakut dekat dah. Taswib, irsan, idrat. Wa nahwi zalika. Zalika an mazkur min at taswib ila akhiri tu. Zalika al mazkur min at taswibi min taswibi irsalin ila akhiri. Umpama tu lagi boleh dapat celak, dapat berjumpa. Tulis pada nahwi tu aika ibdali rawin dhaifin bisikatin. Betul nahwi ka ibdali, seperti mengganti rawin dhaifin akan rawi yang dhaif. Ibdan bisikatin, dengan rawi yang sikah. Ibadalu rawin ma bi rawin kismu. Apa? Hadis apa tu? Maklub. Tukar gitu tukar deh. Ha ni kalau tak cek tengok tak jumpa. Dapat ibadalu rawin dhaifin bisikatin, menukarkan akan rawi yang dhaif
dengan hadis rawi yang siqah. Wa ma ibdalu rawin ma bi rawin kismu wa qalbu isnadi li matnin kismu. Allah, mata ni penting. Kena ngapa, kena ngapa. Kalau tak ngapa, oh payah kok. Bila ngajar ni, ya tolong. Ya tolong. Lebih lagi, sekuat-kuatnya kalau orang tanya masa Allah, apa hadis? Baba, hadis mudarat ni apa? Kita nak buka kitab, ada-ada tak boleh. Tapi dah ingat mata tu, ya pak. Wan mudarajatu fil hadisi ma'atat. Min baini alfa zirruwa tita solat. Mudabbat. Wa marawa kullu qarinin al-akhi. Mudabbajun. Tanya lah tu. Boleh oyak. Orang apa lah. Boleh menik. Al-mal hafizah hujjatun ala man lam yahfad. Dia menik lah. Tak ada orang ingat ni. Habis. Kalau dia menang anak murid ada tok guru. Tok guru duk mengajar-ngajar lupa. Anak murid duk ingat. Betul anak murid kata, "Apa pala gono ada?" Ah, apa kata itu gini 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 ni. Oh ya bani kita ingat. Oh, kedengmu. Akhirnya menang anak murid pula. Ada tok guru. Enggak ingat dia. Ingat orang ingat lebih menang dia tak orang tak ingat. Habis sikap tu kemari kata bihaisu yaghlibu ala zannihi dhalika. Tu bihaisu wazal hok ngaji lah, hok ngaji wazalikal idraju musawwarun, taswir rupa idrat. Tapi kita tengok oleh ujhuri tu, ia takluk kepada yah tadi tu bihaisu. Yah tadi nakidu. Ia takluk kepada yah tadi tu, tanda-tanda molek lah. Kita tengok pun rasa sedap ke yah takluk yah tadi. Kalau taswir pun taswir pada orang panggil yah tadi. Tapi ngaji taswir pada idrat. Wazalikal idrat. Tak nampak pula dah. Tak gamar kata idrat rupa lagu mana. Tengok tanda-tanda imol lah, dua-dua tu. Itu. Dalam ujuhuri tu syarah baikuniyah tu. Tak luk pada kata yah tadi. Yang kata muta'allikun bikaulihi yah tadi. Yang tu lagu tu. Makobo ni kita nak sesuai pada rupa yah tadi lah dah. Lagu mana cara dapat petunjuk. Dapat petunjuklah oleh orang yang cek peksa tak ni dengan benda tu. Ya boleh tahu, ya boleh tahu. Tu. Lagu mana rupa dia. Tu. Bihaisu, takluk oleh yah tadi. Dapat petunjuk tu dengan sekira-kira. Yaglibu ala zannihi zalika. Sekira-kiranya. Berat yang libu ni asal makna menang, tapi di mana berat, beratlah di atas sengkanya, beratlah di atas sengkaannya, sengkaan bagi an-naqib. Tengok tu ajak an-naqib dia, berat di atas sengkaan dia tu. Zalika oleh dimakian itu, fa'il bagi yang libu, berat di atas sengkaan dia oleh dimakian itu. Zalika al-mazkut pulak dah. Allah, kena ni. Hak tanda mazukit minas salasah. Zalika mazukir minas salasah. Salasah mana? Allah Akbar. Bosa-bosa ni hari ni. Letih ni hari ni. Pergi badar tak hari ni. Hari ni pergi badar.
Oh, letih pula ni. Oh, dia letih sikit-sikit lekat, sikit lekat ni. Ah, tu. Ah, letih pada sokmo. Fikir tu. Allah, Allah. Kanu mazukir. Minas salasah. Salasa mana? Mana tiga? Saat tafarrud tafarrud so ya. So, mukhalafah dua. Kecek dua ya. Kesalasah taswib. Au au au. Ya, ada nahwi lagi? Bukan salasah. Tapi kalau tengok zahir bila bila takluk kepada yah tadi, maka dapat petunjuklah oleh naqib, orang yang dia orang yang kaji tadi dengan benda tu, dia dapat telak tengok benda banyak dengan sekira-kira berat di atas sengkae dia oleh dimakian itu. Zalika an mazkur min kalau al-mazkur, kalau kalau kita kata yaglib yaglib, ha, tengok dulu, yaglib ala zannihi zalika fayahkumu, hukumlah hukum dengan doa hadis kalau menai di atas apa berat di atas sengkae dia. Zalika al-mazkur min at-tafar min tafarrudir rawi. Atau mukhalafati ghairihi. Oh, berat sekolah dah. Berat dah di atas singkat air dia. Tak apa nampak. Tapi salah sah dengan besar ya tu. Nampak dua ya. Zalika al-mazkur min tafarrudir rawi atau mukhalafati ghairi. Ha, tanda molek, tanda molek. Tanda molek. Lepas tu kelip fikir ke dia menyata kot tu. Dia menyata kot mana. Ngaji mari, al-mazkur minas salasah ya kita. Tidur kena ngaji. Nyeruh, tak fikir dah tu. Orang ngaji ni kalau boleh fikir sekali tu, orang tu keramat. Yo kadang-kadang ngaji tak ada fikir, dia tulis gitu, dia tak ada fikir. Dia nampak harga bila dia nak ngajar ni pula. Habis situ. Nampak dah? Maka berat yang tersengkat air oleh demakian. Bila berat sengkat air dia, fayahkumu atau peryaglibu. Maka menghukum ia, ia an-naqib. Dia menghukum. Menghukum ay bidakfi dhalika al-hadis. Bidakfi dhalika al-hadisi. Hukum dengan do'ah hadis tu. Boleh hukum dengan do'ah lah. Mungkin berat sengkat air dah. Katanya, tafarrud atau mukhalafah ghairih. Tidak. Au yataraddadu atau pada yang libu. Atau sekira-kira apa nama taraddud, ragu-ragu ia, ragu hati ia. Ia an-naqib. Ragu lagi. Dia kata. Masuk legori lagu mana? Mukhalafa ghairihi. Tawano, duk taraddud lagi. Duk taraddud lagi. Ha tu. Fayatawaqafu. Ha, atau pada taraddud tu.
Bila dia taraddadu, bila dia tu ragu-ragu pada menghukum, fayataraddadu maka fayatawaqqafu, maka terhenti ia, maka tawakuf ia, ia anakit tawakuf, tawakuf daripada menghukum lah. Yatawakafu ay anil hukmi bi annahu anil hukmi tawakuf daripada menghukum bi annahu dengan bahawasanya al hadis tu ma'lulun au sahihun waktu anil hukmi bi annahu ma'lulun au sahihun tawakuf iqalul halu tak wali nak hukum lagi ihtiyat ihtiyat tengok tawakun ihtiyat dan moga tak wan ni kalau kata dihukum kata maklun moga taraddud ni kaya tak cerak lagi ni taraddud lagi ni kalau dihukum lalu takut tak kena hukum kata maklun takut kena kau sahih kalau kau hukum kata sahih takut kata maklun ha maka dengan sebab taraddud tu ya tawakkuf orang panggil tawakkuf ni apa makna siap panggil apa terhenti daripada menghukum tu terhenti daripada menghukum hukum. Tak gado menghukum lagi. Tawakkuf orang panggil jut cuak nak kata yang tak reti kita. Sial tak reti dah ya kena fikir lurah ya suku pula. Tawakkuf ni gapo eh? Tawakkuf dari terhenti tak kita kata demo tu kata gini demo ni kata gini kita misalnya tok wu tu kita atau wu kita belakang tok wu ni hukum lagu ni tok wu ni kata tak leh tok wu ni kata boleh ah siaplah kita buku ni nak kata kena ah napa pelawai dua tu kita ni tawakkuf kalau yang gaduh kata kalau gaduh masuk lightning takut lightning tu kita anak boleh lain ni juga. Kalau masuk lain ni, ingat kita anak boleh lain ni. Baik duduk dia. Itu tawakkuf ni maknanya tak segera menghukum lagi. Itu berhenti daripada menghukum. Dengan bahawasanya hadis tu maklun kau atau sahih. Habis itu. Tak apa lah tu dah. Tengok saat ni tu lah. Kita tengok kali lagi. Tapi betul zalikatnya atau betul zalikat mazkut minan mintafarrudir rawi wa mukhalafati ghairih. Ya, so my God tu. Wan illatun qadihatu dan bermula ilat yang mencedera ia. Ilat tu ada dua wayak dah saat ni fi sanadihi au matnihi kah? Ada dua, ada pada sanad ada pada mate. Patu musanad wayak kali lagi ni. Ingat tak saat ni? Ilat tu ada dua, ada pada sanad dan ada pada mate. Wa ma bi illatin wumudin fi sanadi au fi matni saat ni. Kata dia, dan bermula ilat yang mencedera ia ilat. Penyakit yang mencacat ia akan pada sah hadis tadi tu. Al-Qadihatu fi sihati al-hadis. Ilat yang mencedera pada sah hadisnya. Ilat tadi, ilat khafiyah. Ilat yang humud. Ilat yang tersembunyi tadi. Ilatul khafiyah tadi. Takunu khabah. Adalah ia al-illah. Ilat itu adalah ia fil isnadi. Waqi'an faqi'atan fil isnadi. Berlaku pada sanad hadis. Hak ni ghalib ni ghalib ghalib. Ilat ada pada sanad ni ghalib. Fil isnadi asnadil isnadil hadis. Isnad dengan mana sanad lah nah. Berlaku pada sanad-sanad hadis. Rawi-rawi hadis. Dia berlaku di sanad hadis tu. Ilat betul rawi itu masalah. Tu hak ni ghalib. Ghalib yang begini. Ilat ada pada rawi. Fataqdahu fi sihatil matni. Tu tengok. Atau pada takunu. Maka mencedera ia. Mencedera ia. Tamlai. Tu. Dah. Mencacat, mencedera. Tamai buk perang. Iyo ilat tu. Bila ada pada rawi, ilat tu ada di rawi, ilat tu mencederakan fi sihatil matni. Takluk pada taqdahu. Mencedera pada sah oleh matan. Matan tak jadi sah lah.
Moga orang bawa mari tak pakai kerja. Orang bawa mari tu ada ilat yang khafiyah. Ha tu. Maka mate pun kurang selalu dah. Ha nyanyo di mate hadis. Nyanyo di mate. Sebab tu kadang-kadang mate ni sahih tapi dengan sebab ni sebab ilat yang ada pada sanad ni buat wi mate punya dia tak sahih. Ha buat wi mate tu jadi kurang. Misalnya kal waqfilin marfu'. Ah tengok ah. Ilat ni ni misal. Oyak dah dulu dah dalam bab awal-awal. Ni baru temu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kal waqfi misal bagi ilat yang ada pada pada sanad. Wa misalu al-illati al-waqi'ati fil fil isnad. Misal bagi ilat yang berlaku pada sanad. Wa misalu al-illati al-waqi'ati fil isnad. Ilat yang ada pada sanadnya ka'inun adalah misalnya seperti kal waqfi seperti menjadi akan hadis mauquf. Waqfi itu menjadi akan hadis mauquf. Waqfi waqfi lil marfu' menjadi akan hadis mauquf bagi hadis marfu'. Faham tak? Menjadi akan hadis mauquf bagi hadis marfu'. Ha tu geti tak tu? Yakni kita kata yakni hadis itu sebenarnya diangkat naik kepada Nabi tetapi rawi angkat naik kepada sahabat saja. Kerana ni mari Nabi ni. Mata tu Nabi kata ni. Tapi rawi ni, royak kata sahabat kata. Faham tak? Bila royak kata sahabat kata, hadith hadith apa? Hadith maukub. Hakikatnya hadith marfu'. Maka rawi ni masalah dia. Ada ilat khafiyah dah. Ilat khafi. Hak ni lepas dah sekali dalam hadith. Sahih dulu. Yang bisa dah. Wal khafiyatikal waqfi fil hadithin marfu'. Haa, ni baru temu sekali pula. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tu. Dah. Ha, lagi ilat yang khafiyah tu, anu misal. Hak ni berlaku pada sanad. Wa takunu fil matni atau pada takunu fil isnad. Dan adalah ia al-illah, ilat khafiyah tadi. Ilat kata penyakit hak dalam sat ni tu kadang-kadang adalah ia waqi'atan fil matni. Berlakulah ia pada matan hadis. Fil matni-matni al-hadis. Hak ni hak jarang. Jarang. Hak ghalibnya berlaku pada sanad. Hak ni jarang temu. Kalau ilat berlaku pada mata ni jarang. Misalnya, ka hadisi naf'i qira'atil basmalati. Wa misalu al-illah al-waqi'ah fil matni. Misal bagi ilat yang berlaku ia pada mate. Ha. Misalnya ka hadisin ka'idun ka hadisi seperti hadis nafyi qira'atil basmalah. Hadis yang menunjuk di atas dinafi membaca al-basmalah, membaca akan bismillahirrahmanirrahim. Qira'atin basmalah ay al-basmalah fi shalah fil fatihah aidah al-basmalah fi fatihatil kitab fi fatihatil kitab pada fatihah.
ada hadis mari zahirnya menunjuk kata tak baca dak Nabi tak baca bismillah li pada Fatihah tu, dinafikan baca bismillah pada Fatihah. Hadis tu al-marwiji sifat pada hadisi. Hadis yang diriwayat akan dia akan hadis itu diriwayat an Anasin daripada Anas bin Malik radhiyallahu an. Hadis itu diriwayat daripada Anas bin Malik. Anas kata ya no, tengok. Wagai hadis tu. Fa innahu tafrek pada kahadisin. Fa innahu, maka sesungguhnya dah merusak ni. Tak perik tak apa. Hok ngaji wak, hok ngaji wak ilak pergi suatu masa. Wa inna maka nahadha misalan. Tu. Tak perik tak apa, kita tak perik pada kahadisin tak apa. Fa innahu, maka sesungguhnya dah merusak ni. Lamma sami'a Qatadatu, tetap kalau mendengar oleh Qatadah. Qatadah bin apa? Dia ingat dek tabi'in. Qatadah anak siapa? Qatadah bin Bia. Dia ingat dek. Jangan buka. Sebut dahulu. Tak buka boleh wayak selalu nak wisata. Beliman ni hukum wasa. Hah. Di Qatadah bin jangan buka. Buka ke tak? Buka gi bin pagi. Bin Di'amah, masya-Allah. Nanti ambil lagi hadiah. Qatadah bin Di'amah tabi'in. Qatadah tu anak murid. Dia dengar pada Anas. Dengarlah oleh Qatadah bin Di'amah, dengar qaula Anasin. Dengar akan perkataan bagi Anas bin Malik tu. Anas gua ingat ngajar hadis dia wayak-wayak pada tabi'in. Qatadah pun ada juga. Anas kata ini badan pada qauli Anas. Anas kata sallaitu sembahyang oleh aku khalfan nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sembahyang oleh aku di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuduk lepas Nabi nak mut belakang semaya di belakang Nabi. Tekan Nabi duk hidup tu. Semaya di belakang dia. Jadi aku yang makmum dia lah. Wa Abi Bakrin atau pada An-Nabi, dan sembahyang oleh aku di belakang Abu Bakar. Tekan Abu Bakar itu imam khalifah ni pun, aku duk belakang dia. Aku yang makmum dia. Wa Umar dan Umar atau kepada Nabi. Dan di belakang Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Sayyidina Umar pun aku yang di email dia. Anak ni umur mana? Umur dia mana? Dia dah belakang. Khalifah 4 dia dah. Bukan Sayyidina Ali mati, dia tak mati lagi. Dia ada. Dengan Muawiyah mana? Dia dah belakang. Oh, tu. Dia duduk Madinah. Dia rasa jogi tu tekak. Teka berlaku dah lah. Sayyidina Uthman mati, Sayyidina Ali naik tu. Teka tu anak yang nak lari lah. Nak tak seduk lah. Ali dah. Duduk kot erok pulak. Dia kacar dah suasana oleh Madinah tu. Jadi haru pergi. Tu mula nak jadi haru-haru dah tu. Lepas pada Sayyidina Uthman mati tu. Tapi tu dia tak dengan Ali. Dia tak duduk semaya dengan Ali. Dia pergi lah. Wa Uthman lah. Dan Uthman. Lebih belakang Sayyidina Uthman, aku dah duduk mayal belakang dia. Anas kata. Fakanu, maka adalah mereka itu. Mereka itu. An-Nabiyu wa Abu Bakrin wa Umar wa Uthman. Pak orang tu. Adalah mereka itu tu. Yastabti'una. Membuka oleh mereka itu. Memulai oleh mereka itu. Mereka itu. Pak orang tadi tu. Membukai yastabtihun ay fi salati fi salatihim apa yastabtihun ay fi salatihim, membuka mereka itu pada semayang mereka itu. Mereka tu mulai pada semayang mereka yastabtihu, buka mulut bilhamdillahi rabbil alamin. Bawa taklub pada yastabtihu,
Mereka buka mulut lah. Mula menganga tu. Mula semaya tu. Mereka buka dengan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tu. Oh, kau tak dah dengar Pak Yopel. Allah Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ما شاء الله إنك لا تكلم Maka mereka berbuka dengan bilhamdulillahi rabbil alami. Baca alhamdu atau yalah hikayat lah ya. Membuka bilhamdulillahi rabbil alami. Membuka dengan kata alhamdulillahi rabbil alami. Tu. Oh, kau tak ada bila dia dengar. Tetap kalau dia dengar, zonna. Jawab lemah. Tetapi kalau dengar oleh Qatadah begitu, anak kata semacam itu, zonna, lalu sengka ia Qatadah. Qatadah menyengka. Dia dengar apa ia sengka? Sengka kata mana? Zonna nafyal basmalati bidhalikal hadis. Sengka ia Qatadah, sengka akan dinafi membaca basmalah. Nafyal basmalah, nafya kiraatil basmalah. Itu nafya qiraatil basmalah. Disengkok akan dinafikan. Dinafi membaca basmalah. Ya sengkok kata Nabi tak baca bismillah. Itu. Ya sengkok kata Abu Bakar tak baca, Umar tak baca, Qatadah pun. Ya sengkok lagu tu. Nafi tu bidzalikal hadis. Buat takluk pada nafi. Dinafikan baca basmalah, dinafi dengan dimakian itu hadis. Dengan dimakai itu hadis-hadis yang dia riwayat daripada Anas saat itu. Bidzalikal hadis. Yani al-hadisi an-marwiyi anin Anas. Hadis yang diriwayat daripada Anas. Tadi. Ya sengkau kata, Nabi pun tak baca. Tu kan mereka tak ada sebut lah bismillahirrahmanirrahim ni kan. Tu. Maka Imam Syafi'i, hukum kata hadis ni mu'allan. Hadis ni mu'allan.
Imam Syafi'i sendiri. Imam Syafi'i berjumpa hadis ni lah. Hadis ni ada dalam sahih. Ni hadis ni hadis sahih Muslim. Ha, tapi dia mau ambil, nak pegang hadis mata tu. Kalau nak pegang hadis mata ni, ambil hadis ni. Kata Nabi tak baca ni, ambil berdasar hadis ni. Allah. Tak kira Imam Syafi'i tak lalu mata hadis ni. Imam Syafi'i kira dah, temung dah hadis ni. Tapi Imam Syafi'i dia temung, kata ada ziyadah. Haa, tu. Ni. Itu. Dia sengkau lagu tu. Fanaqalahu maka atau pada zanna. Manakala dia sengkau semacam tu, bila lah Qatadah sengkau kata Nabi tak baca, buat ni tak baca. Muka sena'anah tak ada rakyat. Oh, fanaqalahu maka menakal ia. Meriwayat dan menakal lah ia. Ia Qatadah. Hu akan dia akan hazal hadis. Dia nakal kepada anak murid dia tu, rakyat anak murid dia pula. Rakyat ke anak murid dia, mengajar hadis ni kepada anak murid dia. Han keadaan ia tu musarrihan. Si han pada mustati naqalah. Anak tu, kau tak ada pun. Bila mengajar kepada anak murid dia, han keadaan ia tu musarrihan. Menerang ia, menyata ia. Menjelas ia, ia kau tak ada. Menjelaskan. Bima zannahu, mensebut dengan cara terang tu musarrih, mensebut dengan cara terang, menjelas menerang. Bima zannahu, mensarih dengan barang yang telah sengkau ia akan dia. Ma tu nafi basmalah telah, ma tu ai min nafyil basmalah, ma tu ai min nafyil basmalati, ma tu kena kepada nafi basmalah telah. Maka dia pun sarih dah. Ha, kali ni teruk ah, royak ke anak murid. Soreh. Padahal anah tak ada rakyat. Kata nepuk demo tu tak baca. Baik tak? Anah rakyat gini. Ya, anah kata. Fakanu yastaftihuna bilhamdulillahi rabbil alamin. Anah tak ada rakyat kata. Walam yabda'u bil basmalati. Nah, anah tak ada rakyat tu. Anah rakyat pada ni. Tapi kata dia perasa. Dia sengkau air mari. Sengkau kata. Oh, puk Nabi tak baca. Bismillah. Bila rakyat ke anak murid. Rakyat nyata. Anah. Bima zannahu. Menerang dengan barang. Yang sengkau ia Qatadah, hu akan dia akan ma akan barang tu. Ia sengkau, ya ya. Oh, ya terang barang yang sengkau tu. Orang kita ni, ya kadang-kadang ia menjelah hak yang sengkau. Padahal tu uru kacik pada ni. Tapi ia pahal kot ni. Lepas tu ia pergi mesoreh. Maka anak-anak murid dengar tu, supaya dia tu nakal kata itu, maka patut uru dah. Haa, tu. Ha, ni mudrat lah ni. Ni kira-kira idrat, mari. Idrat, hadisin hadis. Faqala maka berkata ia Qatadah atau pada naqala. Tetap kalau dia nakal, faqala maka berkata ia Qatadah kepada anak murid dia. Ia kata akibat zalika, mengiringi dimakian itu zalika hadis Anasin. Dia kata bila ia royak hadis ngajar cerita hadis siap, lepas tu anak itu Qatadah kata dengan cara soreh. Berkata mengiringi di makian itu hadis Anas. Qatadah kata ini. Falam yakunu yastaftihuna al-kira'ata bi bismillahirrahmanirrahim. Ni kata dia ni, falam ni. Kata Qatadah. Anak murid dengar. Pahal kata, mari di Anas. Tak? Ni, sallai qala Anas. Dia kata, Qatadah kata, akhbarani Anas bin Malik, annahu qala, annahu qala, sallaitu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Abi Bakr wa Umar wa Usmana, faqanu yastaftihuna bilhamdulillahi rabbil alamin, falam yakunu yastaftihuna al-kira'ata bi bismillahirrahmanirrahim. Qatadah kata, maka tidak ada lah mereka itu.
4 orang tu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Uthman radhiyallahu anhum. 4 orang tu tu tidak ada dalam mereka itu tu yastaftihuna, memulai oleh mereka itu, tak mula mereka al-qira'ata, akan bacaan al-qira'ata qira'atahum, mereka tak mula akan bacaan mereka. Lam yakunu tu yastaftihun tu bo takluk kepada yastaftihun, bergantung dengan nafi itulah. Tak mula baca, tak mula baca bismillahirrahmanirrahim. Tak mula baca dengan bismillahirrahmanirrahim. Mereka tak nak mula dengan bismillah ali. Ah, tu dia. Aku pun tak baca bismillah hati. Senyap-senyap. Alhamdulillahirrabbilalamin. Lalu. Ni bukan nak nafi mazhab awak tak baca tu. Nak uyak kata mazhab kita baca. Kerana Imam Syafi'i ni, hadis ni ialah akal kita. Hadis sahih. Tapi di sini Imam Syafi'i ada penyakit. Tu ada lagi, ada di sisi Imam Syafi'i. Falam yakunu maimana. Imam Syafi'i cek. Falam yakunu ni. Tu. Masya Allah lah. Imam Syafi'i jumpa hadis lain pula. Boleh tanggung. Oh macam. Imam Syafi'i kata murad, kata mereka tak mula, mereka mula dengan bilhamdulillahirrabbilalamin itu maksudnya mereka mula dengan Fatihah. Dia pun tak baca surah lain lagi, baca dengan mula dengan Fatihah dulu. Tu maksud kot tu. Mana dalil? Ada riwayat lain daripada Darul Qutni, fakanu yastaftihuna bi ummil Quran. Mereka mula dengan ummul Quran, mereka mula dengan Fatihah. Mereka tak baca surah Yasin apa lagi, mereka baca Fatihah dulu. Tu dalil. Itu dalil kata maksud dengan berarti duk tanggung, boleh tanggung hadis ni. Allah. Bukan kata mereka tinggal baca bismillah. Tu dia. Tengok tengok dah. Patut Anas sendiri riwayat tak? Anas tak ada riwayat kata mereka tak baca bismillah. Anas sendiri. Tu. Apa eh? Kita tengok mujtahid ni. Maka mazhab Syafi'i, Fatihah bismillah ni satu ayat min ayatil surah, satu ayat daripada surah Fatihah. Satu ayat daripada surah Fatihah. Lepas tu kalau baca bismillah, kalau baca bismillah tu tak lebih 7 lah muka ayat Quran ni, 7 ayat ya Fatihah ni. Sabaun masani, 7 ayat yang diulang-ulangkan. Maka Fatihah ni maksudnya 7 ayat. Kalau baca bismillah tu jadi apa lah? Dak, ya bila sekali. Bismillah dan Alhamdulillah ni bila satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Satu ayat. Kalaulah bila asing, mari suku sini. Ulama lukhilah betul bila tu. Bila lagi mana? Bismillah suku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. 5. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ha, 7. Lepas tu mereka hok tak bila dengan bismillah tu ya kia benar. 7 juga. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya tu. Satu ayat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jadi 7.
kira betul bila ayat sepatula tu ya, tak lebih tak kurang, banyak tu, tapi bila ayat lebih cukup. Nampak tu dah. Ha tu maksud Imam Syafi'i tak berdalil dengan hadis ni. Tiba-tiba orang belakang hari ni, oh ya, yang mazhab lain pakai-pakai gila, mazhab Syafi'i dia tak guna hadis ni. Yang ingat hadis ni tu ada ihtimam. Ha tu. Lepas tu sahih belaka, Pak Imam Syafi'i lalu dah. Ingat nah, hak sahih tu mazhab Syafi'i nah. Nyanyo. Hak sahih tu mazhab Syafi'i. Ha ni hadis sahih, sahih Muslim. Muslim ni jat, mari lepas pada Syafi'i lagi. Tu tengok. Tak baca bismillah. Masa kita baca, ingat pula Imam Syafi'i lalu dah hadis ni, dia tak buat bila. Ya temu hadis ni dah. Hadis sahih sungguh, tapi hadis ni boleh ihtimam. Maksud dengan mula dengan alhamdulillah tu mula dengan surat Fatihah. Dan Al-Sainal Anas dia tak nafi kata Nabi tak baca pahal bismillah. Dia tak rakyat surah. Mari di kota dah ya. Kata air tu mudraj. Dah daripada kota dah. Maka sengkak air lepas pada tu kata Nabi tu tak ada mula dengan bismillah. Ni sengkak air dia. Kota dah sengkak. Falam yakunu yataftihun al-kira'ata bi bismillahirrahmanirrahim. Fasara nafyuhina izin marfu'an. Maka jadilah tafrek pada qala, qala akibat zalik. Tafrek pada qala akibat zalik. Bila Qatadah kata macam tu lepas pada riwayat hadis, fasara maka jadilah annafyu. Maka jadilah menafi itu. Nafyu qiraatil basmalah tu. Jadilah nafi. Baca ayat basmalah. Jadi jadilah kata ayat Qatadah tu. An-nafyu. Jadi sara qawlu Qatadah lam yakunu tu. Tulis sini. Fasara nafyu ni fasara qawlu Qatadah falam yakunu. Jadilah kata ayat Qatadah hok kata falam yakunu. Falam yakunu kata ayat Qatadah sebenarnya. Jadilah kata ayat tu hina izin. Pada ketika itu hina naqalahu musarrihan hina qala akibat zalik atau hina naqalahu musarrihan hina izin hina iz naqalahu musarrihan ketika yanaka tu ketika tu jadilah nafi baca basmalah tu marfu'an Allah qabasara diangkat akan di hadisan marfu'an ila nabi sallallahu alaihi wasallam jadi hadis marfu' hadis marfu' marfu' kat mana? Marfu' kat mana? Hadis Anas saat ni tu Anas kata ke Nabi kata? Anas kata tapi Anas kata Nabi buat. Faham tak? Anas kata Yasmaya di belakang Nabi, dia nampak Nabi buat sikit-sikit. Maka hadis tu hadis mau hukum marfu'. Sebab siapa Anas semua tapi hukum marfu' siapa ke Nabi sebab Anas ayat kata Nabi buat sikit-sikit. Maka hukum marfu'. Tak apalah kata anda tu marfu'. Tapi kau tak ada pergi selik belakang dia. Dia hubung lep belakang. Falam yakunu. Maka mereka tu tidak mula dengan bismillah. Maka kata kau tak ada ni pun jadi marfu' kata. Dia sekali. Faham tak? Marfu' dengan sebab apa? Sebab anak murid dia faham dah kata mari anak juga. Anak murid kau tak ada pergi dengar tu. Oh mari anak juga ni. Padahal ini rawi diselit kata ayat masau. Orang panggil mudraj. Hadis mudraj tu. Hadis mudraj tu. Tu. Maka ada ilat yang ada pada mata. Mu'allan. Mudraj pun mu'allan juga. Tu. Nampak? Habis itu. Padahal jam yakunu kata qadadah bukan hadis marfu' hadis mudraj nama dia. Wan mudrajatu fil hadisi ma atat min baini alfadhir ruwati tasalat. Oh tu hubung gi sekali banyak lagu tu mudrat ada selit-selit rawi. Kadang dia tafsir. Nabi kecek lagu ni dia tafsir. Tafsir kata eh, Nabi tu. Maka anak ugut dengar apa? Supaya Nabi tafsir sendiri dah. Padahal rawi tafsir. Tafsir maksud tu. Deh. Ngatuk dah weh.
Sat ni lain ngatuk lah. Ngatuk-ngatuk dah. Tengah hari pun ngatuk cara lapar. Lek malam pun ngatuk caranya. Gitu. Eh ngatuk lah kau. Waktu mana tengok tak ngatuk. Waktu tidur tak ngatuk lah. Sebab tidur dah. Waktu tidur je tak ngatuk. Habis itu. Dah. Cuma dia kata wazuktila finsanadin au matni. Napa hubung malam ni? Malam ni kena empuk sikit ni. Awak sawah-sawah pun sekali. Tengoklah. Kena waktu dah. Yo, kena ada juga dah. Lepas satu bulan Ramadan ni, kena kecak rasa boleh sekali lah. Waktu kecak tak boleh sekali. Malam jazuk lam yadri. Siapa tak rasa, dia tak tahu. Ya dah tahu rasa dulu. Buat dulu-dulu ni, siapa sahabat mu kalau masa nak ngajar dulu. Orang dulu je lawe. Lawe ke tak tahu lah, kita lawe. Tapi kita berpasa kata je lawe. Padahal tak lawe ke orang ni. Tapi kita siapa sahabat mu. Ngajar je dulu-dulu. Belum ada ni mesej pun, siapa sahabat. Ada munggu masa dulu ya nanak siap. Ya awak makan orang tak ramah duduk kosong eh. Lepas tu makan ni kita awak buka sahur tu. Makan ni tu sahur pun kita awak jamu. Buka puasa pun kita awak jamu eh dulu. Sahur ni pakak gi semak makan di balau lah kau. Ha tu. Hidai tok siap-siap tak. Pagi woi boleh lah woi. Siap boleh datang dah. Pakak gari kongkeng nanti hipo sekali ramak makan sahur sekali. Dulu dek tu. Maka bila ada orang buat dah tu, puan ngaji tak nak buat kosa apa. Tunggu je lah. Tunggu. Ngaji siapa tu. Siapa nak pakai sahur. Allahu Akbar. Ni pun lawai lagi ni orang ngajar. Orang ngaji tu, yo relo ni yo. Sana. Tak kak no. Ha tengok keadaan eh waso yo tengok kalulah kalulah hadis tu waso tak payah sangat deh ibarat dia yo gini macam undang-undang kita laju gi sikit kalau nampak payah kita break itulah insyaallah wazuqtila finsanadin au matni muttaribun inda uhailil fanni muttarib muttarib bergelombanglah gelombang hadis sanad nun kata sanad ni kata gini. Salat ni kata gini. Mata tu dekat-dekat lah kata pi lain-lain ki kat maksud. Tu dia gelombang dah siap. Ulama hadis pun kena buat benda. Muttarib. Kena hipung hadis. Tu ya. Wallahu subhanahu wa ta'ala ala bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasallam. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعمل لا يرفع دعاء لا يستجاب نسألك علما نافعا وارزقنا طيبا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشربنا فتب علينا التوبة تغسل كل حوبة واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخواني وسائرين وكل ذي محبة أو جيرات أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي يسمع Alhamdulillah
warzuqil kulla halalan daima. Nufza bil khairi wa nufa kulla syar. Rabbana wa asjal lana kulla syuhun wa aqirra bil rida minka al-uyun. Waqfir wastur anta akramu man satar. وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرام. اللهم اهدنا بالله وعلى من يسار في الله لا تؤذنا وليكسر عبد عبادة أعمال من أخوان الله حسبنا الله ونعم الوكيل وعلى الله ونعم الوكيل صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله Bismillahirrahmanirrahim.